MIC menafikan memboikot keputusan calon yang diumumkan mewakili Barisan Nasional BN dan parti itu malam Selasa. Kepimpinan parti komponen BN itu menegaskan akan bertanding 10 kawasan parlimen pada PR15 ini. Presiden MIC Tan Sri S.A. Vigneswaran berkata, ahli majlis tertinggi MIC yang bermesyuarat hari ini menerima ketetapan dibuat pengerusi BN Dato' Sri Dr. Ahmad Zaid Hamidi sambil menyifatkan ia sebagai adil. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat ahli jawatan kuasa pusat CWC di Ibu Pejabat MIC pada Rabu. Hadir sama Timbalan Presiden MIC Dato' Sri M. Saravanan, Naib Presidennya Dato' T. Mohan dan Ketua Wanita Dato' Mohana Muniandi. Vigneswaran yang turut dinamakan sebagai calon BN di Sungai Siput berkata, semua pucuk pimpinan dan bahagian MIC di seluruh negara diingatkan supaya memberi sokongan penuh bukan sahaja kepada calon parti itu tetapi semua parti komponen BN yang bertanding. Mengumumkanlah calon-calon parlimen MIC, ahli majlis tertinggi MIC mengambil keputusan bahawa ia adalah satu keputusan yang adil oleh pucuk pimpinan iaitu pengurusi Barisan Nasional berkenaan dengan konstitusi yang telah diberikan kepada MIC. Yang kedua adalah MIC mengharap bahawa setelah pengurusi menamakan calon-calon parlimen, MIC berharap bahawa nama-nama tersebut diterima dengan hati yang terbuka di kawasan-kawasan di mana UMNO, MCA dan MIC bertanding.